Subscribe dan like video ini bagi menunjukkan sokongan anda kepada kami. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya ingin menunjukkan cara-cara memasang SubDB. Ini adalah main DB ataupun DB utama. DB ialah singkatan daripada Distribution Board. Dalam bahasa Melayu dipanggil papan agihan. Ini pula SubDB yang hendak ditambah. Main switch menggunakan 32 ampere dan RCCB 40 ampere. DB utama sedia ada sebagai contoh juga menggunakan main switch 32 ampere dan RCCB 40 ampere. Ini main switch 63 ampere sebagai alat tambahan yang akan dipasang di main DB. Jika asalnya sudah menggunakan main switch 63 ampere, saya akan menunjukkan caranya selepas ini. Sebelum memulakan kerja, pastikan langkah-langkah keselamatan berikut dilakukan. Anda perlu beritahu kepada yang tinggal di rumah berkenaan yang anda akan melakukan kerja-kerja pemasangan elektrik pada masa yang ditetapkan dan gangguan bekalan elektrik akan berlaku. Putuskan bekalan kuasa yang masuk ke DB dengan cara betul mengikut turutan. Mula-mula matikan semua peralatan elektrik dahulu, seterusnya off semua MCB, RCCB, kemudian switch utama dan yang terakhir buka fuse utama di meter TNB. Sebelum memulakan kerja, periksa dahulu adakah bekalan elektrik betul-betul telah terputus atau tidak. Periksa dengan menggunakan test pen ataupun meter. Mula-mula, buka wayar masukkan bekalan kuasa dimasukkan switch utama. Cuba sediakan ruang untuk masukkan satu lagi switch utama 60A tambahan. Jika DB anda sudah penuh atau padat, boleh pertimbangkan untuk tukar kotak DB yang lebih besar. Atau anda juga boleh ikut cara yang lain saya akan tunjukkan selepas ini. Pasangkan wayar bersaiz 10mm dari keluaran switch utama 63 ampere ke masukkan switch utama 32 ampere. Kemudian pasangkan pula wayar neutral 10mm dari keluaran switch utama 63 ampere ke masukkan switch utama 32 ampere. Pasangkan lagi satu wayar bersaiz 10mm dari keluaran switch utama 63 ampere. Jadi di situ akan ada dua wayar, satu ke main switch main DB, satu lagi akan ke SubDB. Kemudian pasangkan satu lagi wayar neutral pula bersaiz 10mm dari keluaran switch utama 63 ampere. Pasangkan pula wayar bumi bersaiz 10mm berwarna hijau di terminal bumi. Pasangkan ketiga-tiga wayar tadi, wayar live, neutral dan earth pada SubDB. Wayar live dan neutral pasang pada switch utama. Wayar earth atau bumi ke terminal bumi SubDB. Setelah siap pasang ketiga-tiga wayar tadi, pasang pula wayar bekalan kuasa pada DB utama. Wayar ini tadi dibuka daripada switch utama 32 ampere tadi dan sekarang dipasang pula pada switch utama 63 ampere.
Semua sudah siap, semak semula pendawaian tadi supaya tiada kesilapan. Selepas semak dan tiada kesilapan, pasang semula fuse utama di meter TMB. Saya akan tunjukkan cara kedua. Saya keluarkan switch 32 ampere dan gantikan dengan 63 ampere. RCCB juga perlu ditukar kepada 63 ampere. Cara kedua ini juga sesuai dilakukan jika DB asal memang menggunakan switch utama dan RCCB 63 ampere. Sub DB sama macam tadi, tetap menggunakan switch utama 32 ampere dan RCCB 40 ampere. Wayar yang hendak ke sub DB boleh dipasang sama ada di switch utama ataupun dimasukkan RCCB. Saya akan tunjukkan yang ambil dari keluaran switch utama. Tempat pasang wayar sama macam cara pertama tadi, cuma kena tukar switch utama dan juga RCCB kepada 63 ampere. Kenapa kena tukar? Sebab jika sudah tambah sub DB, beban akan bertambah banyak dan 32 ampere biasanya tidak cukup. Okey, sudah selesai. Saya akan tunjukkan cara ketiga pula. Anda boleh mengambil terus bekalan dari masukan switch utama DB asal. Cara ketiga dan yang terakhir ini boleh dilakukan jika anda tidak mahu tambah atau tukar apa-apa barang di DB utama. Cara ketiga ini saya tidak galakkan kerana lubang pada terminal switch utama 32 ampere adalah kecil, tidak seperti switch utama 63 ampere. Bagi memuatkan wayar 16mm dan 10mm di satu tempat tidak begitu sesuai. Ini contohnya jika kita masukkan wayar 16mm dan 10mm terlalu sempit dan terminal menjadi kembang. Jika dipaksa boleh dilakukan, tapi kemungkinan akan rosak boleh berlaku. Anda boleh memilih mana-mana cara yang sesuai dengan rumah anda. Terima kasih kepada 4S Professional kerana menghantar cordless screwdriver drill ini. Ada sekali bermacam-macam drill bit datang sekali dengan cordless screwdriver drill ini. Ia sangat membantu meringankan dan mempercepatkan kerja-kerja saya. Hand drill ini kecil dan ringan tapi setanding dengan keupayaan drill yang lebih besar daripadanya. Walaupun kecil, ia menggunakan bateri 18 volt dan tahan lama. Untuk melakukan kerja-kerja seperti tadi sangat sesuai kerana ia ringan dan tidak memenatkan jika pegang lama. Jika anda berminat untuk mendapatkannya, boleh terus ke Shopee dan cari 4S Professional atau cari link di description di bawah. Sekian, terima kasih. Subscribe dan like video ini bagi menunjukkan sokongan anda kepada kami supaya kami lebih bersemangat untuk membuat video-video di masa yang akan datang.